Hello guys, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bersama saya lagi Bayas di channel Bayas guys. Untuk video kali ni saya buat saja je. Sebabnya daripada 2 minggu, dah masuk 2 minggu saya tak up satu video pun dekat saya punya channel ni. Jadi hari ni terpaksa lah saya up juga. Saya terpaksa buat macam ni. Saya ingat nak live tadi. Tapi masalahnya saya punya channel masih belum eligible lagi untuk live. Jadi mungkin satu masa nanti saya akan buat live lah. Jadi yang ni adalah saya record terus lah sebab dah lama tak up dekat sini. Memang masa sibuk sangat. Memang saya busy gila-gila lah untuk sehari dua ni. Bukan sehari dua lah, dalam 2 minggu ni lah. Sebab daripada hari tu PKP, sekarang dah PKPP. Jadi okey, kepada korang yang baru masuk dekat channel ni, nama saya alias Aziz, ataupun kita panggil saya, bahasakan saya sebagai Bayas, dan member-member panggil saya Bayas lah. Jadi untuk yang baru tengok channel ni, terima kasih banyak-banyak. Dan kepada yang dah subscribe tu, terima kasih lah banyak-banyak. Sebab saya pun ni saya record dan terus upload lah. Saya memang sekarang ni record dah, saya dah record ada banyak benda lah saya record itu. Daripada unboxing semua tu, saya ada beberapa item lah saya buat. Dan sekarang saya ingat dalam masa seminggu saya dah boleh settle lah untuk saya punya bisnes. Sebabnya masalah sekarang saya tak boleh nak settlekan dalam masa 1 minggu. Sebab memang susah gila lah. Daripada PKP kita terus tukar ke PKPP. Dan saya punya bisnes dah boleh mula bergerak macam biasa. Jadi saya terpaksa uruskan bisnes dulu lah sebelum settlekan berkaitan dengan YouTube saya ni, kat channel saya. Jadi apa-apa saya terpaksa buat juga video untuk channel saya. Jadi saya buat dengan cara ni lah. Jadi saya kira macam mana, ni adalah emergency lah. Sekarang ni saya nak pergi dekat saya punya kedai dekat Bukit Bunga. Ni saya dekat kampung sekarang. Jadi nak pergi tengok lah staff saya apa, macam mana progres kedai. Jadi dalam video ni saya nak cerita sikit-sikit lah pasal saya, pasal bisnes ni. Jadi pasal channel ni juga memang fokus saya sebenarnya nak lama tak berinteraksi dengan korang lah, dekat yang subscribe. Dan banyak yang subscribe dekat channel saya dalam masa seminggu 2 minggu ni. Walaupun saya tak ada masukkan apa-apa video. Mungkin saya tengok dekat channel tu, dekat video saya yang masukkan pasal tukar nama dekat page tu. Jadi kita gerak lah. Kita gerak dulu. Tengok sambil-sambil tu kita bawa-bawa. Sebab saya ingat nak live tapi tak boleh live dekat saya punya channel ni. Tak eligible lagi. Maksudnya apa, saya punya channel masih lemah lagi guys. Jadi korang perlu tolong saya lah guys, tekan subscribe. Jadi supaya saya boleh dapatkan buat live semua tu. Nanti semua tak atas jasa korang lah. Okey, jadi untuk video kali ni untuk channel ni saya ada banyak lagi yang saya nak settlekan. Sebabnya saya dah record banyak. Ada beberapa item lah sampai tu saya dah buat, saya dah record. Tapi saya tak sempat lagi nak buat editing. Dan saya tak sempat lagi nak buat apa semua tu. Jadi mungkin dalam minggu depan lah guys. Saya asyik minggu depan kan. Itu saya ada lah share dekat saya punya YouTube ni. Perlu konsisten upload. Saya bagi nasihat dekat orang tak. Tapi masalah saya sendiri, saya pun tak boleh nak konsisten guys dekat channel ni. Susah guys. Tiba-tiba itu saya pergi ni, saya punya bisnes kan memang down teruk hari tu, lepas masa PKP tu. Jadi terpaksa lah saya plan balik bisnes. Macam mana nak dapatkan balik duit-duit yang dah licin dalam bank tu. Disebabkan musim PKP tu bisnes tak jalan. Saya buat printing guys, dan ada kedai gambar sambil-sambil tu lah. Kedai gambar tu sambil. Jadi saya banyak buat printing lah. Nasib baik ada jugalah yang tempat-tempat design tu. Saya ni one man entrepreneur. Saya bisnes diri. Saya tak ada group, saya tak ada team. Cuma saya ada staff seorang yang jaga kedai lah. Dekat Bukit Bunga ni saya nak pergi ni. Jadi saya menetap di Jeli. Kedai saya di Bukit Bunga. Macam tu lah. Kalau Jeli ni area Kelantan lah. Kalau kita daerah lah. Dari Bukit Bunga tu dekat dengan Tanah Merah. Maksudnya dalam 20 minit perjalanan jugalah saya pergi. Macam tu lah. Jadi kat kedai tu tempat saya
store barang lah, macam barang-barang yang sampai daripada supplier semua tu sampai kat sana lah. Jadi saya, fokus saya adalah design sebenarnya. Design, saya buat video editing. Banyakkan video macam tu lah guys. Korang faham macam tu lah. Biasalah kalau korang yang buat bisnes tu, korang faham lah apa yang berlaku masa PKP tu. Memang tak boleh nak elak lah guys. Semua orang kena, dan saya, sebabkan saya dah pernah kena problem yang terpaksa tutup kedai lama. Jadi untuk PKP ni saya tak ada terasa sangat lah guys. Saya ada backup plan lah. Jadi sempatlah saya uruskan balik saya punya bisnes dan dapatkan balik loss saya punya modal dalam bank tu. Jadi saya terpaksa buat balik lah. Jadi kalau korang yang bisnes besar, bagi pada saya bisnes kecil-kecil, mungkin saya loss dalam 10k tu biasa lah guys. Kalau korang yang loss banyak daripada tu, mungkin korang yang buat bisnes besar lagi banyak lah korang loss. Itu biasa lah guys. Kita dalam bisnes, dalam situasi macam ni, kita tak tahu nak buat apa guys. Jadi kita terpaksa berharap akan lebih baik lah lepas ni untuk kita punya bisnes. Saya pun doakan korang pun yang buat bisnes tu, ataupun dengan kejayaan korang masing-masing tu, akan lebih baik lah lepas ni. Sebab saya sendiri pun tengok dengan ni pun dah makin bam balik, sebabnya efek PKP. Kita dah makin gemuk balik. Itu saya dah turun berat banyak. Ni macam dah naik balik lah berat. Itu biasa lah guys. Kita PKP duduk rumah, saya duduk rumah main game. Tak ada apa-apa, duduk relax main game. Cumanya terpaksa. Hari tu ada juga lah pergi kedai, tengok keadaan kedai macam mana kan. Jadi start minggu lepas tu kita dah buka balik, dah mula ambil tempahan balik untuk untuk printing semua. Sebelum ni dalam PKP tu ada juga masuk, kita tak nafikan lah, ada jugalah member-member yang tolong bagi peluang saya buat design. Diorang bayar saya buat design untuk diorang punya bisnes. Saya ramai member yang buat bisnes, biasa diorang lah yang tolong bagi job dekat saya untuk bisnes. Diorang buat video, jadi biasa macam tu lah. Saya punya fokus bisnes saya macam tu lah. Saya banyak buat editing, ataupun kita panggil kerja sebalik tabir lah guys. Kerja sebalik tabir. Jadi saya banyak kerja macam tu. Jadi kalau tak nafikan, ada jugalah rezeki yang dapat musim PKP itu. Jadi bolehlah lepas buat bayar sewa kedai, utility tu, dengan bil, internet lagi, itu je. Dengan top up semua tu, bolehlah kata. Tapi tak ada lah kita nak kata untung tu tak ada sangat. Banyak keluar daripada masuk, sebab kita PKP kan. Jadi saya nak cerita lah pasal perkembangan saya punya channel ni. Okey, sekarang ni saya tengah dah record ada banyak item lah. Saya akan share dengan korang nanti. Saya ada signal booster. Saya ada beli signal booster itu sebab abang saya, dia cakap dekat rumah saya perlukan signal booster lah. Sebab saya rumah kampung. Saya duduk Jeli ni, kalau korang tahu Pergau, Tasik Pergau tu, jalan nak pergi Tasik Pergau tu Jeli dulu. Korang jumpa Jeli dulu. Jeli tu kawasan tu lah. Jadi memang kalau nak kira pedalaman lah guys. Macam tu lah kawasan rumah saya. Jadi line okey 4G, tapi dia line tipu tau, line tipu. Jadi abang saya cakap, dia suruh saya beli signal king untuk stabilkan. Bukan signal king tapi signal booster. Dia suruh saya beli tu. Jadi untuk stabilkan saya punya signal untuk telefon lah. Saya guna, tak ada internet kat rumah, tak ada Unify, tak ada streaming. Sebabnya memang kampung tu dia orang dah blacklist, tak masuk lah guys. Kawasan tu TM tak masuk sebabnya masalah pencurian lah guys. Kalau dulu ingat saya, masa saya belum habis belajar dulu, memang kecurian kabel telefon tu memang teruk lah kawasan kampung saya tu. Sebab kawasan kampung saya tu seberang Jeli. Seberang Jeli ni dia korang perlu lintas sungai daripada Bandar Jeli tu. Korang perlu lintas sungai sampai kampung saya, macam dekat pulau macam tu lah. Jadi kabel tu terpaksa melalui sungai untuk sampai ke kampung saya. Jadi memang untung lah orang yang curi kabel tu, dia potong sebelah ni dan dia potong sebelah sana, dia cut, dia tarik je dia. Macam tu je guys. Jadi memang TM tak ni lah, TM takkan pasang lagi kot dekat kampung saya tu. Jadi saya guna ni lah, guna phone lah. Saya guna Maxis. Saya guna Maxis lah. Memang line tak stabil kat rumah. Bukan setakat Maxis lah, semua telco
memang dia baca 50 MB 60 MB speed lah, tapi upload dia tak sampai 1 MB. Memang saya nak buat kerja susah lah guys. Kalau macam tu, jadi saya beli signal kit tu, nanti saya share dengan korang lah. Berhasil ke tak dengan signal booster yang saya beli tu. Macam tu lah. Lepas tu ada saya beli, sebab saya ada beli ni extension ke adapter sebenarnya, adapter untuk Sony ke lens Canon. Sebab saya pengguna baru Sony, saya first time guna Sony tahun ni 2020 ni. Itu saya baru ada A6500 tu, A6400 salah, salah sebut. Tu cerita nak ambil A6500 tapi dapat A6400. Macam tu guys. Jadi saya dah belilah extension sebab saya pengguna Canon. Memang saya banyak lens Canon, jadi saya memang saya terpaksa beli adapter lah guys, untuk jimatkan belanja untuk lens tu. Jadi macam tu lah. Saya tu untuk lens ada adapter dia, saya akan share dengan korang. Yang tu murah, saya beli tak sampai 100. Dia tak boleh autofocus. Jadi ada lagi headphone, saya baru beli juga headphone untuk gaming. Sebab masa musim PKP tu saya terjebak dengan GTA. Saya termasuk, ada member-member yang racun lah guys, ajak main GTA. Saya dah lama tinggal game sebenarnya. Dah hampir setahun saya tak main game. Kalau main pun sebenarnya saya main PUBG Mobile je. Jadi dan ni terjebak dengan GTA 5 sebabnya ada itu dekat Epic Game tu, dia bagi percuma GTA. Jadi member-member recommend saya download, saya download lah. Download dan dah terjebak lah guys, sebab saya masuk 5M dan main game dekat 5M tu dengan geng-geng ni lah, kata apa, geng-geng fotografer guys. Saya buat pencetakan, tapi saya buat side income, saya fotografi, tapi saya stop fotografi dalam bulan 7 tahun lepas lah, sebab saya tak sihat dari tu. Jadi mungkin tahun ni saya akan mula balik lah. Saya pun keadaan saya pun, kesihatan pun dah makin baik ya, alhamdulillah lah. Dah boleh mula kerja balik. Jadi saya banyak fokus untuk bisnes pencetakan dan design lah guys. Maksudnya kerja-kerja sebalik tablet lah. Buat editing lah kadang kira. Jadi dekat kedai tu saya ada letak seorang staff untuk jaga kedai lah. Macam tu lah, kita kat kampung tak perlu banyak-banyak staff. Kedai seorang staff jaga. Ni je, dia orang duduk dekat kedai, asalkan orang tengok okey kedai ni sentiasa buka. Macam tu je. Maksudnya kalau ada urusan apa-apa memang di kedai lah. Saya tinggal kalau barang customer nak ambil, customer nak pergi tempat apa-apa, dia tinggal kat kedai. Nanti saya tengah hari sikit saya ni lah, saya pergi ambil lah tempahan tu, pergi hantar ke. Sebab saya kalau nak kira keadaan seharian saya lah, saya bangun pagi, saya buat design dulu, saya settlekan tempahan orang buat design semua tu, saya settlekan. Kalau tak sempat, kalau banyak sangat saya bayar part time designer untuk saya punya design. Macam tu lah. Sebab design kadang-kadang banyak sangat tempat, tak tempat nak buat. Jadi bila untuk sekarang ni banyak tempahan stiker lah guys. Saya punya kedai stiker untuk food. Untuk food sebabnya musim PKP kan, makanan memang laku keras lah. Jadi memang ramai tempah dan dia orang nak cepat. Jadi saya memang tak boleh nak siapkan banyak design dalam satu masa lah. Saya terpaksa bayar orang lain. Saya macam tu lah guys. Jadi adalah tu signal booster tu, headphone. Dan sekarang ni dalam minggu ni saya tengah makeover saya punya bilik. Maksudlah kat rumah tu, kalau korang pernah tengok video saya, sentiasa bunyi ayam, bunyi itik kat belakang rumah kan. Tu biasa guys, sebab saya rumah kampung guys. Sebab nanti dekat video makeover tu saya akan tunjuk lah keadaan bilik saya. Sebab rumah saya tu rumah kampung, saya memang rumah papan. Jadi rumah tu rumah lama lah saya duduk tu dengan family. Jadi rumah tu rumah zaman arwah tok saya lagi. Rumah tu memang rumah lama. Jadi banyak lubang dekat dinding. Tu pun saya dah, itu saya video-video sebelum ni saya dah gantung lansir warna hitam tu, saya beli kain, saya tutup lansir tu untuk okey sikit saya punya video. Jadi sebab saya tak nak backlight masuk ke lubang-lubang belakang kan. Jadi untuk video kali ni saya cuba makeover sikit lah guys, untuk keselesaan saya lah. Saya kita apa, nak ambil mood buat kerja sikit. Macam tu lah, saya adalah buat makeover sikit. Nanti saya share dengan korang lah. Sebab item saya biasa saya buat, sebabnya
salah satu sebab utama saya makeover bilik tu. Sebab nombor satu, saya nak buat video dekat rumah lah, senang. Sebabnya saya kalau nak pergi kedai ni jarang. Sebelum ni kedai tu dekat Bukit Bunga, saya tu ambil masa 20 minit untuk pergi sana, dan lepas saya record kat sana untuk video-video dekat saya punya channel. Jadi mungkin lepas-lepas ni saya cuba, sebab saya nak cepatkan proses dan saya nak konsisten kat upload dekat channel. Jadi disebabkan susah nak upload tu, saya cuba buat dekat rumah lah guys, untuk ubah sikit, nampak biar ceria sikit, ataupun biar ni lah, biar okey sikit lah, sedap mata memandang sikit lah. Dan saya pun selesa untuk buat kerja dalam keadaan saya buang semua tinggal getah lama tu. Jadi saya ganti tinggal getah baru. Jadi macam tu lah guys, sebab rumah kampung kita papan pun tak sama, lubang kat bawah, lubang atas, lubang tepi. Itu biasa lah guys. Jadi saya cuba saya tak balik lah. Nanti saya tunjuk dengan korang lah. Ni korang kena tengok. Sebab korang yang kalau rumah kampung, korang tak selesa nak buat record, korang tak selesa nak record korang punya video kat rumah tu, korang boleh tengok. Sebab ni saya buat, nanti korang tengok memang okey. Bagi saya lah, saya bukannya pandai dekor, tapi kalau bagi saya tu dah okey lah. Sekarang ni saya tengah guna tempat tu lah. Saya memang selesa lah. Saya pun tak ada rasa moody sangat nak buat kerja. Jadi kita rasa semangat sikit nak buat kerja lah. Dekat tu guys. Jadi nantilah video-video saya akan datang. Dan ada satu lagi item tu saya dah dapat dalam bulan 12 tahun lepas lagi, 2019. Iaitu lighting daripada Osmo. Itu saya dapat bantuan daripada Rizda. Kalau korang duduk kampung, memang korang dapat ni lah. Saya sebabnya keluarga saya, keluarga keluarga getah. Mak ayah saya tu keluarga getah, yang ada kampung getah. Jadi korang layak mohon lah sebenarnya benda tu. Saya buat permohonan memang lama gila guys, 2 tahun, 3 tahun saya buat permohonan untuk dapatkan bantuan tu. Jadi saya dapat dalam tahun lepas lah guys, bulan 12 tu saya dapat. Dia bagi saya, bajet dia dalam 10k rasanya untuk bantuan peniaga kecil. Jadi dia ganti lah, dia bantuan pekebun kecil, tapi dia ganti sebab pokok getah dah lama, dia ganti ke bisnes lah guys. Jadi saya sebagai anak pekebun kecil, saya boleh mohon benda tu lah. Tapi makan masa lama lah sebab ramai yang mohon. Jadi saya pun kebetulan ada rezeki dapat tahun lepas. Sebab saya 3 tahun dah tunggu. Jadi saya dapat set lighting daripada Osmo tu. Maknanya strobe lah, dalam AD400 ataupun Z4. Z4. Dan saya dapat Sony tu lah, kamera Sony tu, 2 item tu. Saya dapat 2 item tu, jadi saya rasa bersyukur sangat lah. Sebabnya benda tu tak akan modal, dan dia bantu saya. Terima kasih banyak-banyak lah pada Rizda sebab dah bantu. Jadi saya ingat itu saya nak guna sebagai main light saya untuk fotografi lah. Sebab saya memang buat wedding. Saya buat fotografi. Itu memang untuk side job saya, memang saya buat wedding lah. Biasa income banyak masuk daripada wedding. Tapi disebabkan masalah kesihatan hari itu, saya tak boleh nak teruskan job wedding tu. Jadi dah berapa bulan ni, daripada bulan 1, 2, 3 saya tak ambil job. Satu pun saya tak ambil job lagi berkaitan dengan fotografi. Cuma saya buat editing belakang tabir untuk member-member fotografer yang dia orang buat wedding, dia orang buat video, saya yang edit. Macam tu lah, biasa ada, saya buat macam tu je. Dan saya ada buat record untuk company kecil je, macam kelas tuition saya punya member. Saya buat macam tu lah. Sekarang saya tak pergi shoot wedding, sebab wedding ni dekat Kelantan tak sama dengan KL. Sebab kita kerja 1 hari. Dekat Kelantan ni macam tu wedding. Jadi saya takut penat sangat. Sehari saya tak boleh penat. Sebab masalah saya ada thyroid ni. Kalau korang tengok besar kat sini. Jadi saya sekarang tengah saya makan ubat lah. Jadi kalau kira hari tu besar, sekarang dah kecil daripada biasa lah untuk thyroid ni. Jadi saya makan ubat lah sekarang. Jadi sebab nak operate tak boleh. Dia macam mana nak cakap, dia ada banyak jenis thyroid, tapi yang saya ni tak boleh operate. Saya kena makan ubat je. Saya makan ubat lah sekarang. Dah pantang makan. Saya pantang makan dan biasa macam tu lah. Sekarang pun saya ada makan. Dulu saya ayam pun tak makan, sekarang saya dah makan. Macam tu lah guys. Susah sikit nak buat kerja penat-penat. Jadi InsyaAllah lah, mungkin tahun depan ataupun tahun ni mungkin saya tak start dengan lagi wedding. Tapi saya akan cuba buat konten-konten fotografi lah dekat punya channel. Sebabnya dah lama saya
dia punya Z4 tu dalam box. Saya tak unbox lagi. Saya pun dah buka hari tu. Saya test semua okey dan saya simpan balik. Sampai hari ni dah tak guna lagi. Ada dekat dalam box tu, nanti saya share dengan korang lah item tu. Sebab saya dapat satu set. Jadi mungkinlah itu adalah akan jadi main light saya lah untuk fotografi nanti. Saya ingat nak buat shoot talent macam tu lah. Sebab saya pun itu dah lama tak buat fotografi ni, rasa keko sikit. Tapi adalah saya buat shoot dekat kedai tu. Dekat kedai tu saya ada buat mini studio, white room macam tu. Adalah customer yang kita kata regular customer saya lah. Lepas tu ada dia bawa kawan dia mari shoot. Sebab saya kalau nak ikutkan, saya tak ambil lagi job untuk shoot. Sebab banyak tenaga sangat untuk shoot. Tapi sekarang saya dah okey, dah boleh mula shoot lah kalau nak kira. Cuma wedding saya tak berani nak ambil lagi lah. Sebabnya kalau akad nikah tu saya berani ambil. Sebabnya majlis tu tak lama kejap je. Jadi kalau macam majlis sehari tu kebetulan juga dengan PKP ni kita tak boleh buat majlis besar kan. Jadi mungkin itulah akan datang lah untuk majlis wedding tu. Saya tak boleh nak ambil lagi. Sebab wedding dekat Kelantan ni korang kena tahu satu je lah. Okay guys, sekarang ni saya dah sampai dekat kedai ni. Tadi phone tengah drive tadi, phone overheat. Memang tak boleh nak elak guys, tiba-tiba overheat pula saya punya phone dekat kereta tadi. Dia kata panas sangat. Jadi sekarang saya dah sampai kat kedai saya. Ni kedai saya dekat Bukit Bunga. Ni biasa tempat ni dah tempat saya shoot biasa. Saya record konten saya. Jadi kat sini jugalah kalau ada item-item semua tu sampai kat sinilah saya buat. Kat tepi jalan ni kedai gambar lah, tapi ni banyak gambar pasport lah guys shoot. Sebab sini sempadan kan Bukit Bunga. Macam tu lah. Ada ni untuk pasport. Ada apa ni ni, dan saya ada beberapa lighting lah shoot. Dan ni ada sebiji color. Yang ni lah main light sekarang. Dan juga ni Pro ni 300 watt. Yang ni pun 300. Yang ni 350 watt. Cukup lah untuk shoot beberapa jenis shoot produk macam tu lah. Ni ada lah beberapa item ni. Ada guys, ni je. Dah saya kecil je. Memang tempat letak ni lah untuk gambar pasport macam tu je. Okay, orang yang ni lah. Kalau tadi saya dah cerita pasal benda tu, pasal kenapa tak share video lama dekat channel. Macam tu lah. Sebabnya ada masalah ni lah. Standard guys, kita apa nak plan balik, nak set up balik bisnes lepas lama cuti tu. Memang sakit kepala lah sikit guys untuk settlekan benda tu. Jadi saya pun tak tahu nak buat apa lah guys. Kita dah harap-harap semua okey. Sekarang ni dah okey semua. Cumanya tempahan design terlalu banyak. Saya terpaksa settlekan semua tu dulu. Dan insyaAllah lah dalam waktu masa terdekat ni saya akan mula share balik lah dekat saya punya channel ni. Jadi ini adalah video, macam video nak minta maaf dengan korang lah, tak sempat nak buat video. Jadi saya ada juga satu plan lagi. Sebabkan hari tu saya tengok dekat channel saya ada konten yang saya share pasal tukar nama dekat page tu. Yang tu pun nampak macam dapat sambutan bagus lah. Mungkin saya akan share lagi lah berkaitan dengan Facebook tu. Yang tu saya tak boleh nak sebagai fokus konten saya pasal Facebook semua tu. Sebab tu saya share apa yang saya tahu. Sebabnya saya dalam bisnes, saya pun entrepreneur. Jadi saya share untuk korang yang buat bisnes juga. Mungkin korang perlukan benda tu untuk korang buat dekat korang punya channel. Korang ada masalah tu, jadi saya cuba settlekan. Dan saya dah settle saya punya bisnes. Saya dah tukar nama saya punya bisnes, boleh. Dan mungkin korang perlukan benda tu lah. Nanti insyaAllah lah kalau ada tip-tip baru pasal Facebook yang saya tahu, semua tu adalah daripada sahabat-sahabat saya jugalah. Dia orang buat bisnes, dia share. Jadi saya share balik. Dia orang tak nak buat konten dekat channel. Dia orang tak nak buat konten dekat YouTube. Jadi saya yang buat, saya share lah guys untuk korang semua. Sebabnya setahu saya kalau untuk tukar nama page dekat Facebook tu, kalau korang bayar profesional, mungkin korang kena banyak jugalah. Mungkin dalam 200-300 juga. Jadi kalau saya share tip tu, kalau korang cuba menjadi
nasib untuk korang lah, tak habis duit untuk buat tu. Jadi kalau tak menjadi tu, saya pun tak tahu nak buat. Kalau korang pun ramai yang PM saya dekat Facebook, ada dekat page, dekat private Facebook tu, ada juga yang WhatsApp sekali saya tanya siapa ni, dia kata dia tengok dekat saya punya channel dan dia cari saya punya phone dekat. Tak apa, tak ada masalah. Kalau korang nak WhatsApp ke apa, tak ada masalah, saya okey je. Sebab tu adalah phone untuk nombor bisnes saya. Tak ada masalah kalau korang direct WhatsApp ke, tak apa, tak ada masalah. Kalau benda tu saya boleh cuba tolong korang, saya tolong lah. Sebabnya saya bukannya mahir semua benda guys. Cuma apa yang saya tahu tu saya cuba share je. Sebab saya fokus saya, kalau korang nak tanya pasal printing boleh tanya. Saya memang boleh jawab lah. Pasal fotografi pun korang boleh tanya, saya boleh jawab. Tu memang saya bidang saya. Kalau bab Facebook semua tu, saya memang lemah gila lah guys. Kalau buat Facebook, sebab ad semua tu memang lemah. Harapkan member-member je, member-member cerita. Jadi saya rasa saya nak buat konten ni, nak share dengan korang. Saya cuba share dekat channel ni. Jadi saya rasa tak adalah nak cerita tu. Korang nantilah video-video akan datang. Mungkin saya akan share video makeover dulu. Saya punya bilik kat rumah tu dah settle dah. Dalam 80% lah. Tapi ada lagi lah masalah dengan Korea semua tu, wallpaper tak sampai, saya nak guna tapi ada masalah lah sikit, mungkin tak settle semuanya. Dalam 80% tu dah settle lah. Jadi saya harap korang stay tune lah dengan channel ni dan support saya untuk level up saya punya channel. Dan sekarang pun saya tengok saya punya channel dah ada dalam 600 subscriber. Yang baru memang ramai lah. Yang baru saya berkata, yang baru tu dalam 2 minggu ni memang ramai sangat. Yang subscribe tu terima kasih banyak-banyak lah untuk korang yang subscribe dekat saya punya channel. Jadi kalau keluar bahasa Kelantan masa bercakap tu, korang buat dia je lah. Biasalah saya ni orang Kelantan dan saya tak pernah duduk luar daripada Kelantan. Saya besar di Jeli, sekolah Jeli dekat kampung. Lepas tu saya sambung belajar dekat unit UiTM Machang. Dan saya kerja, saya habis UiTM Machang, saya kerja dekat Machang 3 tahun. Dan saya balik ke Jeli, saya buka kedai. Saya buat bisnes sendiri. Jadi memang saya, kalau boleh kata, saya ni tak pernah keluar lah daripada Kelantan ni. Saya cuma pergi tu, kalau KL saya lintas je. Saya lintas. Saya pula Melaka, macam tu saya pernah pergilah. Kalau tempat-tempat lain saya tak pernah pergilah. Kalau nak kira macam tu, KL tu saya tak pernah duduk lama lah. Kalau nak kira saya singgah kejap balik. Ramai yang suruh saya cakap Kelantan terus dekat saya punya channel ni. Tapi kalau saya cakap Kelantan, nanti saya kena letak subtitle. Jadi kalau korang dengar campur-campur tu okey sikit kot. Jadi tak adalah saya nak kena letak subtitle. Nak buat video pelambat guys, apatah lagi nak letak subtitle pula. Memang makin lambat lah saya punya konten dekat channel ni. Jadi kalau korang buat video tu, sekarang ni kalau nak kira untuk tahun 2020 ni, konsisten tu bagus. Tapi kalau korang yang buat konten, saya recommend korang buat konten yang masak lah sekarang. Konten masak tu bagus untuk channel sekarang. Sebabnya orang duduk rumah, dan kalau nak kata dah mula kerja balik tu, memang ada dah mula kerja balik. Tapi kalau nak kira, ada beberapa orang yang itu dia start dengan baru buat masa PKP tu. Dan ada yang contact saya, yang PM dan tanya pendapat saya macam mana nak buat channel semua tu. Saya ada share sikit-sikit dan saya tengok channel dia makin berjaya lah guys. Saya tengok memang ramai view. Sebab masakan guys, masakan. Cuma saya recommend kalau nak buat konten masakan tu, korang buat yang ada suara korang. Kalau korang buat lagu je dan letak tu, saya tak recommend sangat. Sebabnya mungkin view tak banyak. Melainkan memang unik lah, video korang unik. Dan saya tengok ada yang terbaru tu, kalau korang tengok Pavita tu, Pavita dah cecah berapa sekarang, hampir 1M tau. Dia baru buat je channel dia. Tu pun dia macam ni. Kalau kita buat channel ni, contohlah kita ada sahabat kita dekat kawasan kita tu yang buat YouTube, dan kita ni tak tahu apa-apa pasal YouTube. Jadi kita terasa nak buat. Tapi korang boleh pergi tanya member tu. Tapi atas member tu lah nak share ketak dengan korang. Macam saya pun, saya ramai saya tolong sahabat-sahabat saya yang nak buat YouTube. Tapi view diorang lagi banyak daripada saya. Kalau nak kira macam tu lah, subscriber diorang pun makin banyak. Sebab apa? Sebab konten saya dengan konten dia tak sama. Macam tu. Dan kita letak apa, luck dia lain dengan saya. Maksudnya rezeki masing-masing lah kalau nak kira. Saya tak ada rasa terasa pun, saya tak rasa dengki dengan dia.
dia banyak lagi subscriber daripada saya. Sebabnya saya konten saya macam ni. Macam korang pun macam tu lah. Kalau ada member korang yang nak buat YouTube, korang bantulah dia orang buat YouTube. Korang bantulah member-member korang yang nak buat YouTube tu, korang tolong dia supaya korang tolong set up, korang tunjuk ajar dia lah. Mana tahu rezeki dia berjaya buat channel, dan walaupun korang punya subscriber tu sikit daripada dia, mungkin kalau dia tu subscriber dia dah banyak, nanti korang boleh collab dengan dia. Sebabnya korang bantu dia. Mungkin dia akan ajak collab dengan korang. Nanti channel korang ada orang support lah. Macam tu. Memang standard YouTuber. Tak semua orang ada luck untuk YouTube ni. Tak semua orang. Sebabnya saya boleh cakap macam tu. Korang boleh tengok lah subscriber daripada luar negara pun, dia orang buat YouTube, dan yang jaga YouTube dia YouTuber lama daripada dia. Sebabnya apa? Sebab YouTuber lama ni dia buat channel dulu daripada member ni. Contohlah korang ada kawan, kawan korang tu baru buat channel, korang dah buat setahun tapi subscriber korang tak naik. Tiba-tiba dia baru buat 2 video, tiba-tiba meletup dia punya channel. Macam tu. Itu adalah rezeki dia dan konten dia. Mungkin orang suka konten dia, mungkin orang suka dengan dia dekat channel tu. Macam tu lah. Kalau macam tu, kita cakap macam mana? Luck dan rezeki dia lah. Jadi korang yang bantu ni, mungkin korang akan terasa, oh aku dah buat lama, tiba-tiba aku tolong dia, dia boleh banyak daripada aku. Tak boleh, korang tak boleh fikir macam tu. Sebabnya macam mana? Kalau dia berjaya, maksudnya suatu masa korang punya channel akan jadi macam dia. Cuma korang punya tunggulah macam tu. Nanti korang ada peluang untuk collab dengan dia. Sebab korang yang tolong dia buat, mesti dia tu, kalau dia tu memang hati tak baik, memang tu nasib korang lah nak buat macam mana. Tapi kita yang tolong, kita kena sentiasa ikhlas lah nak tolong tu. Kalau kita tolong pun ada niat, tak boleh lah macam tu, niat tak baik. Jadi kita tolong dia buat. Sebabnya channel YouTube ni, nak kira semua orang boleh buat. Dan saya ada kawan dekat Jeli tu, saya tak tolong pun dia tak pernah tanya pun saya pasal channel dia buat. Tiba-tiba saya tengok ada channel dia, tapi dia ada lah ngejek saya buat channel. Oh, unboxing dia cakap dekat saya. Tapi rupanya dia tengah buat juga. Jadi saya tengok baguslah dia buat channel dia buat pasal benda yang orang lain tak buat. Dia ada buat pasal kampung, kerja-kerja kampung. Itu dia buat, pergi tebang pokok, dia buat apa, pokok getah. Dia pergi buat pasal pokok getah tu. Dia buat pasal getah scrap, pergi menoreh, pergi pungut getah scrap dia buat. Lepas tu dia ada buat konten-konten pasal kerja-kerja kampung lah. Lepas tu yang terbaru saya tengok banyak view, dan rasa viewer dia dah naik sampai 300 rasa, untuk video pasal asam glugo. Kalau korang pernah ingat asam keping tu lah. Dia buat macam mana proses nak buat asam keping. Dia lelaki tapi dia yang mak dia buat dia ada lah share dekat channel. Kalau korang nak check, dia nama Mak Yupuk Torres, nama dia punya channel. Jadi saya tengok subscriber dia baru buat dalam 3 minggu ke 2 minggu macam tu, subscriber dia dalam 300 lebih. Bayangkan, saya dah buat hampir setahun tapi baru 600 guys. Itu pun 600 pun baru ni je, korang yang subscribe tu, korang yang baru subscribe tu je naik saya punya ni. Sebelum ni saya 100 subscriber tu dalam masa setahun, 100 tak gerak tau saya punya subscriber. Jadi tahun ni baru naik subscriber tu. Jadi dia baru buat dalam 3 minggu dah naik sampai 600 subscriber, sampai 300 subscriber. Kau tengok sendiri. Lepas tu ada satu lagi, saya punya orang kampung lah, dia buat pasal ni drama pendek. Jadi saya tak tolong juga. Kau nak kira saya tak tolong, cuma dia ada tanya-tanya macam tu je lah. Sebab dia ada dah nak pinjam macam lighting semua tu. Saya ni kedekut sikit kalau barang-barang gadget ni, saya tak bagi. Dia ada minta lah dengan saya nak pinjam semua tu. Dia kata tak boleh. Saya cakap tak boleh nak pinjam. Jadi dia nak buat channel, dia buat lah. Dia buat guna phone, dan dia rakam, dan dia konten dia bagus, dan orang mula tengok dia punya channel. Dan saya tengok subscriber meningkat dengan cepat lah. Walaupun dia baru buat, maknanya saya tak kisah pun dia banyak daripada saya, sebab konten dia macam tu. Target audience dia ramai. Jadi saya punya channel macam ni. Macam tu lah. Kalau kau nak tahu, nama dia adalah Ayih Studio. Ayih Studio tu dia buat konten pasal ni lah, pasal
video drama pendek lah. Cuma saya tolong apa sangat dia itu. Dia ada tanyalah nak buat konten idea apa. Jadi saya share je lah apa yang saya tahu. Jadi dia tu sebabnya dia sebelum ni dia pernah buat video untuk Piang K-pop ke apa. Piang K-pop tu dia buat video untuk Piang K-pop. Jadi saya recommend dia buat channel sendiri. Jadi dia buat channel dia sendiri dan alhamdulillah channel dia berjaya dan Piang K-pop pun datang support. Lepas tu adalah beberapa orang lagi YouTuber kat Kelantan yang style buat drama pendek tu datang support dia. Saya tengok view dia makin banyak dan dia konsisten upload lah. Saya tengok adalah banyak video-video dia buat dalam masa terdekat ni. Jadi kalau korang nak check ada dia nama Ayeh Studio. Dan yang satu lagi ni adalah geng kampung saya tahu, geng Seberang Jeli, kampung Seberang Jeli. Dia orang buat channel tahu. Maksudnya makin maju tu kampung Seberang Jeli tu. Sebabnya dia orang pakai buat channel. Dan ada lah 2-3 orang lagi yang buat channel nama Hisham D tu, dia guna nama apa saya tak tahu. Yang seorang lagi ni Mak Yu Puk Torres tu, dia buat konten-konten pasal kampung dia, pasal dia bawa pasal diri dia lah. Dia macam vlog macam tu lah. Dia pergi cari ikan, dia main basikal, dia bawa baiki motor RZ macam-macam lah dia buat dekat saya dia punya channel. Kalau boleh check lah Mak Yu Puk Torres. Saya tengah buat video ni, saya tak tahu boleh share ke tak. Mungkin saya boleh letak link dekat bawah lah nanti. Korang boleh check. Dan satu lagi ada Ayeh Studio, dia buat konten pasal ni lah. Macam Ayeh Studio dia ada team. Jadi saya recommend dia buat team sebabnya dia content creator jenis yang buat video pendek. Jadi dia buat drama pendek. Jadi dia ada team. Jadi okey lah channel dia ada team. Dan macam saya buat seorang. Macam Mak Yu Puk Torres tu pun dia seorang. Kau boleh check lah. Jadi berapa orang lagi saya punya member tak ada lah dekat Jeli ni. Saya rasa 3 orang tu je yang buat YouTube dekat kawasan kampung saya tu. Mungkin ada lagi dekat kampung-kampung sebelah tu, saya tak kenal lah. Yang dia buat tu, kalau korang yang tengok video ni, korang kenal siapa-siapa yang buat channel dekat YouTube, korang boleh share dengan saya. Nanti korang ni lah, korang komen kat bawah, nanti saya cari. Sebab saya memang nak cari YouTuber Kelantan ni, kat Jeli ni. Kita nak kumpul sekali, nak jumpa lepak-lepak minum air, macam tu lah. Okay, jadi saya rasa video ni setakat ni je guys. Dan muka pun macam ni guys, dah muka besar ni. Mungkin kita kontrol balik diet kita untuk akan datang. Jadi saya rasa video setakat ni je. Saya harap korang berjaya buat channel. Kalau yang buat channel, kalau korang yang tak buat channel pun, korang yang buat bisnes tu berjaya dengan bisnes korang. Sebabnya kita menanggung banyak ni masalah dekat negara kita sekarang. Jadi kes pun tak selesai lagi semua tu. Saya harap korang sabar dan teruskan usaha korang untuk berjaya lah. Jadi saya pun tak ada apa nak share lagi. Saya harap korang inilah support saya untuk saya upgrade saya punya level dekat saya punya YouTube ni, kat channel ni. Nanti insyaAllah saya akan share banyak-banyak lagi. Saya akan share banyak lagi konten-konten dekat channel ni. Ni adalah saya terpaksa buat emergency video lah guys untuk channel ni. Sebab dah 2 minggu tak upload. Jadi saya rasa saya ni memang akan jadi masalah dekat saya punya channel kalau saya tak upload. Jadi saya harap kalau korang yang tengok channel ni, kalau korang yang belum subscribe tu, saya harap korang tekan subscribe bawah dan tekan loceng untuk konten-konten akan datang. Jadi kalau korang yang dah subscribe tu, terima kasih banyak-banyak. Jadi saya tak ada apa lagi nak share dengan korang. Saya video ni setakat ni je saya rasa. Jadi tak ada apa lagi. Assalamualaikum. Jumpa lagi.